Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini dapat kita mengadakan satu kuliah lah, kesinambungan daripada kuliah yang pernah kita adakan dahulu sebelum ini. Itu kitab yang kita gunakan adalah At-Tadhhib fi Adillati Matn al-Ghayah wa Taqrib fi fil Fiqh Syafi'i, ataupun syarah bagi matan Abi Syuja'. Matan Abu Syuja'. Matan Abu Syuja' ni matan yang terkenal lah, di antara matan terawal yang menyusun fiqh berdasarkan mazhab Imam Asy-Syafi'i. Fiqh mazhab fiqh Imam Syafi'i. Okey. Yang bagusnya kitab ni dia membawakan dalil-dalil lah. Okey, kita akan bacakan dahulu matannya sebagaimana yang saya tunjukkan di skrin. Kita boleh tengok, ataupun bagi yang ada buku boleh tengok buku masing-masing lah. Jadi pada kali yang terakhir, seingat saya, kita baru sahaja memasuki berkenaan hukum menyapu khuf. Okey, faslun maksudnya kita masuk bab yang barulah. Okey, al-mashu 'ala al-khuffaini jaizun bi thalathati syara'it. Mengusap, masah maksudnya menyapu di atas khuffain, dua khuf. Kedua khuf, jaiz maksudnya harus, ataupun bahasa Indonesia sebut boleh. Hukumnya dibolehkan, diperbolehkan, atau bahasa Melayunya diharuskan. Bi thalathati syara'it, dengan 3 syarat. Okay, ada 3 syarat. An yabtadi'a lubsuhuma ba'da kamalit taharah. Yang pertamanya, kita memulakan menyapu lubsuhuma kita memakai kedua kasut, ataupun kedua khuf lah, khuf. Okey, khuf yang kita pakai ini, khuf ni telah kita pernah terangkan. Khuf ni maksudnya, kalau orang Arab biasanya stokin lah, stokin yang diperbuat daripada kulit. Okey, yang mana kalau menurut mazhab Syafi'i, syarat khuf tu adalah bila kita pakai, dia bila diusap, air tu tidak memasuki sehingga ke kulit, maksudnya tidak sampai ke dalam. Okey, adapun kalau di sisi mazhab Hambali, mungkin stokin biasa itu pun boleh dikira sebagai khuf juga. Okey, lubsuhuma ba'da kamalit taharah, kita memakai keduanya setelah sempurnanya bersuci, maksudnya setelah kita berwudu. Wa an yakuna satiraini bi mahalli ghaslil fardi minal qadamain, wa an yakuna mimma yumkinu tatabu'ul mashi alaihima. Okey, seterusnya, an yakuna satiraini, yang keduanya, hendaklah keduanya menutupi telapak kaki yang wajib dibasuh. Maksudnya
Khuf itu adalah sekurang-kurangnya sampai ke buku lali lah, pertengahan buku lali yang wajib dibasuh, kan? Yang wajib dibasuh. Maksudnya bahagian kaki itu. Minal qadamain wa an yakuna mimma yumkinu tatabu'ul masyi, dan juga hendaklah keduanya memungkinkan untuk dipakai untuk berjalan. Okey, boleh dipakai untuk berjalan lah kalau orang berjalan jauh, ataupun bukan berjalan jalan lah, asalkan boleh dibawa berjalan. Dia tebal sedikit lah. Baik. Okey, dia punya dalil dia, kita baca sedikit dulu dalil dia. Dalil dia adalah berdasarkan hadis riwayat Bukhari dan Muslim, dengan redaksi riwayat Muslim dari Jabir radhiyallahu anhu, bahawasanya ketika dia hendak membuang air kecil dan lalu dia berwuduk dan mengusap kedua kasutnya, maka ada orang pun bertanya, mengapa engkau melakukan itu? Maksudnya Nabi SAW, dia ambil wuduk, dan selepas dia membuang air, Nabi dalam keadaan masih memakai kasut. Kemudian Nabi pun berwuduk dan Nabi tidak buka kasut, Nabi terus menyapu di atas khuf. Orang pun tanya, kenapa engkau melakukan begitu? Maka dia pun menjawab, saya melihat Rasulullah SAW kencing lalu berwuduk dan mengusap kedua kasutnya. Okey. Maksudnya Jabir itulah, perbuatan ini perbuatan Jabir. Hadis dari Jabir, maksudnya sahabat Nabi Jabir radhiyallahu anhu, dia yang melakukan, dia buang air lalu dia berwuduk dan dia mengusap khuf, menyapu khufnya. Maka ditanya, maka dia kata, beginilah yang Rasulullah SAW aku lihat melakukan perbuatan tersebut. Okey. Al-Hasan Al-Basri menguatkan bahawasanya hadis-hadis tentang menyapu khuf atau menyapu kasut diriwayatkan lebih dari 70 perawi, sama ada bersumber dari perbuatan Nabi atau dari sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi jelaslah menyapu khuf ni adalah sunnah. Okey, sunnah Nabi yang memang dilakukan oleh Nabi, dan hadis-hadisnya sangat banyak, kurang lebih 70 perawi yang meriwayatkan hadis tentang menyapu khuf ini. Kita sambung bacaan matan Abu Syuja'. Wa yamsahul muqimu yauman wa lailatan. Ini berkenaan masa menyapu khuf tersebut. Okey. Wa yamsahul muqimu yauman wa lailatan wal musafiru thalathata ayamin bi layalihin. Okey. Orang yang bermukim maka dapat memakai khuf selama 1 hari 1 malam. Okey. Maksudnya apa? Orang yang memakai khuf ni, dia boleh menyapu di atas khuf, selama 1 hari 1 malam untuk orang yang bermukim. Mukim ni apa? Mukim orang yang tinggal menetap di satu tempat, kan? Lebih dari 4 hari. 4 atau 5 hari, lebih kurang gitulah. Okey, ada yang kata 3 hari. Tapi 3 hari tidak termasuk hari datang dan hari pulang. Jadi kalau kita kira hari datang dan hari pulang sekali, artinya 5 hari. Ataupun 4 hari lah, kan? 4 hari. Tapi secara ringkasnya 3 hari. Kebiasaannya dalam kitab-kitab banyak menyebutkan 3 hari. Kenapa? Mereka kiaskanlah musafir tu daripada hadis tentang menyapu khuf ini. Okey, menyapu khuf. Kerana orang yang musafir, kata Nabi, adalah hadis tu 3 hari 3 malam, sebagaimana dalam matan ini menyebut wa batida'u wal musafiru thalathata ayyamin bilayalihin. Sedangkan orang yang musafir maka selama 3 hari 3 malam. Orang yang musafir, dia pergi musafir, maka 3 hari 3 malam dia boleh menyapu di atas khufnya. Artinya selama 3 hari 3 malam tu dia tidak membuka kasut ataupun khuf. Dia boleh ambil wuduk saja, kemudian sapu di atas khufnya selama 3 hari. Hari yang keempat maka dia wajib membuka. Tidak sah sudah kalau dia menyapu di atas khuf. Okey. Kalau orang yang bermukim pula, orang yang bukan musafir, maka paling lama 1 hari 1 malam. Okey. Kalau macam kita sendiri di rumah pakai stokin, yang tebal lah, kan? Kira-kira seperti khuf. Lalu kita sapu di atas atas kaki kita ni, di atas bahagian bahagian atas kaki kita sapu. Kemudian kita
Permulaan batas waktu memakai kasut dikira sejak pertama kali hadas setelah memakai kasut apabila seseorang telah menyapu kasut di rumahnya, lalu dia pun bermusafir, bepergian atau melakukan musafir, kemudian dia pun bermukim, maka dia harus menyempurnakan waktu mengusapnya sebagai orang yang bermukim. Ikut waktu keadaan semasa. Okey, itu maksudnya. Baik, kita masuk matan yang seterusnya, yakni berkenaan pembatal menyapu khuf. Wa yubtilul masha bi thalathati asya' bi khal'ihima wa inqida'i al-muddati wa ma yujibul ghusla. Mengusap khuf batal dengan 3 perkara. Bi khal'ihima, yang pertama dengan dia melepaskan khufnya tersebut, wa inqida'i al-mudda, habisnya waktu, masa, tempoh, yaitu tadi kalau mukim 1 hari 1 malam, kalau musafir 3 hari 3 malam. Wa ma yujibul ghusla, dan juga perkara yang mewajibkan mandi. Kalau sekiranya dia hadas besar, maka batallah menyapu khuf tersebut. Maka tidak boleh lagi dia menyapu khuf. Dia kena lepaskan kasutnya dan dia kena mandi wajib. Okey, secara ringkasnya gitulah. Kalau kita lihat di dalam kitab Tadhib ni, dia bawakan riwayat At-Tirmidzi dan An-Nasa'i. Dan riwayat ni lafaznya dari Imam An-Nasa'i, dari Safwan bin Asal radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kami, bila kami boleh melakukan perjalanan, hendaklah kami menyapu kasut dan tidak melepaskannya selama 3 hari meskipun membuang air kecil ataupun tidur, kecuali sekiranya dalam keadaan junub, janabah ataupun hadas besar. Okey, jadi ada hadis yang menyatakan bahawa Rasulullah SAW suruh apabila musafir berjalan, maka Nabi suruh menyapu di atas khuf. Okey, dan Nabi tidak suruh buka kasut selama 3 hari 3 malam, 3 hari. Selama 3 hari, maksudnya 3 hari 3 malam lah. Okey. Kecuali apa? Kecuali sekiranya berhadas besar, maka barulah Nabi menyuruh untuk membukanya. Artinya buang air tetap pakai kasut juga kan. Zaman dulu dia punya tandas pun di luar juga kan. Dan orang-orang Arab pun biasanya memakai kasut juga di dalam rumah kan. Yang penting suci lah. Suci. Baik. Seterusnya faslun. Kita masuk fasal yang baru. Masih lagi dalam okey, selesai sudah. Kita masuk dalam fasal yang baru, yakni berkenaan tayammum. Faslun. Wa syara'itut tayammumi 5 asya'. Wujudu udhri bi safarin aw maradin wa dukhulu waqti salati wa talabul ma' wa ta'adzuru isti'malihi wa i'wazuhu ba'da talabi wa turabut tahiri lahu ghubarun fa in khalatahu jassu aw ramlun lam yajuz. Okey. Syarat-syarat tayamum itu ada 5. Wujudul udhri bi safar. Yang pertama, adanya uzur, adanya keuzuran kerana musafir, au marad atau kerana sakit. Wa dukhulu waqti salah, masuknya waktu salat. Wa talabul ma, kerana mencari air. Wa ta'adzuru isti'mal wa ta'adzuru isti'malih, tidak dapat menggunakan air, maksudnya uzur. Ta'adzur maksudnya dia diberikan keuzuran daripada menggunakan air, maksudnya dia tidak boleh guna air lah. Wa i'wazuhu ba'da talabi, tidak ada air setelah dia mencari, tidak jumpa juga. Wa turabut tahir lahu ghubar, debu itu suci. Fa in khalatahu, namun apabila bercampur dengan najis,
ataupun pasir, jassun aw ramlun lam yajuz, maka tidak diharuskan bertayamum ataupun menggunakan debu tersebut untuk bersuci. Okay, ataupun maksudnya tidak bolehlah, tidak memadai, tidak boleh tanah yang mengandungi debu ataupun yang bercampur dengan apa disebut tadi pasir, ataupun kalau dalam terjemahan lain bercampur dengan kapur ataupun pasir. Tanah itu mesti tanah, tidak boleh yang bercampur dengan kapur ataupun dengan pasir. Okey, kita tengok beberapa dalil yang ada dibawakan di dalam kitab. Yang pertama, keuzuran yang disebutkan di dalam matan ini, yaitu kita boleh bertayamum sekiranya sakit ataupun sekiranya bermusafir. Firman Allah, wa in kuntum junuban fattahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal ghaiti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu. Maksudnya, dan jika sekiranya kamu berada dalam keadaan junub, maka bersucilah. Jika kamu sakit atau dalam perjalanan atau kembali dari tempat buang air, atau menyentuh wanita perempuan lalu kamu tidak memperolehi air, maka hendaklah kamu bertayamum. Surah Al-Maidah ayat 6. Dalam Al-Quran sudah menyatakan bahwa jika kamu junub, maka fattaharu, bersucilah. Wa in kuntum marda, ada orang call. Sekejap. Tutup je. Okey. Nanti sekejap. Kita kasih habis dulu. Sekejap. 3 minit lagi. Ada panggilan. Kita habiskan sedikitlah lagi. Okey. Dalam hadis, dalam ayat Al-Quran Allah menyatakan, jika kamu junub maka bersucilah. Jika kamu dalam keadaan sakit ataupun ketika kamu musafir atau ketika kamu kembali dari tempat membuang air ataupun kerana menyentuh wanita, maksudnya terbatal, kemudian tidak mendapati air, maksudnya hendaklah berwudu tapi tidak mendapati air, maka perintah Al-Quran ataupun Allah SWT memerintahkan hendaklah kita bertayamum. Okey, fatayammamu. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim dari Imran bin Husain radhiyallahu anhu berkata, kami melakukan perjalanan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu baginda mengimamkan kami solat. Tiba-tiba ada seorang sahabat yang memisahkan diri. Maka baginda bertanya, kenapakah engkau tidak ikut solat? Maka dia pun menjawab, aku dalam keadaan hadas besar dan tidak menemui air untuk mandi. Maka Nabi kata, alaika bis-sa'id fa innaka yakfik. Hendaklah kamu bertayamum bis-sa'id. Sa'id maksudnya hendaklah kamu menggunakan debu tanah. Okey. Sa'id ni debu tanah, okey. Sesungguhnya fa innahu yakfika. Sesungguhnya itu pun sudah memadai. Ini dengan kita bertayamum dengan tanah sudah memadai. Okey. Dengan kita bertayamum sudah memadai, kita dapat mengharuskan solat. Sebetulnya kalau niat tu kan, kalau dalam mazhab Syafi'i kan, niat untuk bertayamum tu dia bukan raf'al hadath, bukan mengangkat hadas, tapi li istibahatis salah, untuk mengharuskan untuk membolehkan solat. Li istibahatis salah maksudnya membolehkan dia solat supaya solatnya sah. Cuma adakah hadasnya terangkat? Belum terangkat. Sebab tu orang yang hadas besar patutnya mandi wajib, maka dia tidak jumpa air, kan? Tiada air atau sakit, maka dia boleh bertayamum. Tapi adakah hadas besarnya tu sudah terangkat? Jawabnya belum. Dia kena mandi kalau sekiranya dia halangan tadi itu sudah tidak ada. Contohnya dia sakit, dia sihat, maka dia kena mandi juga. Barulah tubuh badannya kembali dalam keadaan suci. Yang kedua, telah masuk waktu solat dan sudah mencari air. Ada dalil-dalilnya juga.
Nabi SAW bersabda, saya baca arti saja, bumi dijadikan untukku sebagai tempat sujud dan kemudahan bersuci. Maka sesiapa sahaja dari umatku yang menjumpai waktu solat, maka hendaklah dia solat. Dalam riwayat Imam Ahmad disebutkan, dimanapun kamu menjumpai waktu solat, maka aku mengusap dan solat. Dia kata, tamassahtu wassallaitu. Tamassahtu, aku pun menyapu. Menyapu maksudnya menyapu, sama ada dia menyapu tadi khuf tadi, ataupun maksudnya menyapu ni bertayamum lah. Sebab tayamum ni hanya ada menyapu muka dan juga kedua tangan. Okay? Kedua-dua hadis di atas mengisyaratkan bahawa tayamum ini disyariatkan apabila tidak menemui air ketika waktu solat telah pun tiba. Yang ketiga, berhalangan untuk menggunakan air. Yang keempat, memiliki air tapi diperlukan untuk yang lebih penting, contoh untuk minuman. Yang kelima, tanah yang digunakan untuk bertayamum hendaklah suci dan juga berdebu. Apabila bercampur dengan kapur ataupun dengan pasir, maka tidak sah digunakan untuk bertayamum. Okay? Sebab apa? Mungkin dikhawatirilah kapur ataupun pasir itu bercampur, maksudnya dia bukan debu yang betul-betul debu yang suci lah. Wallahu alam, saya pun dah pasti dari segi bagaimana keterangannya. Cuma ini dalam mazhab Syafi'i dia mesti menggunakan tanah lah. Okay? Tidak memadai kita ambil tanah tapi sebenarnya tanah tu pasir. Ataupun kita guna kapur, tidak. Mesti tanah, betul-betul tanah. Okay? Jadi kalau pergi pantai, tidak boleh di pantai. Kena naik atas sikit, cari kawasan tanah. Tidak boleh guna pasir, tidak boleh guna kapur. Artinya kalau menyapu di dinding kita di rumah ni tidak boleh. Bagi mazhab Syafi'i. Kan? Kita guna debu di dinding tu kan, yang daripada kapur saja tu, warna putih tu. Maka tidak memadai. Wallahu a'lam, nanti saya cuba cari lagi lah dia punya penjelasan yang lebih panjang lagi berkenaan yang kelima tadi ni, berkenaan tanah yang digunakan tu contohnya bercampur bagaimana. Saya cuba dalami sedikit, nanti insyaAllah kita akan ulang sedikit bahagian ni dengan memperincikannya. Wallahu alam, saya kira cukup dahulu itu saja untuk kuliah kita pada malam ini. Mudah-mudahan ada manfaat yang boleh kita ambil bersama. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya memohon maaf sekiranya ada kekurangan, kesilapan dalam penyampaian saya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.